السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين أما بعد فيا عباد الله Ittaqullah Usikum manafsi bitakwallahi azza wa jalla Faqad faza man ittaqa Ya ayyuhal ladhina amanu Ittaqullaha haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wa atasimu hablillahi jami'a Wa la tafarraku Wahai hamba-hamba Allah Marilah sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan melaksanakan perintah-perintah Allah meninggalkan perkara yang dilarang oleh Allah serta menjauhi semua amalan yang tidak mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semoga kita mendapat keberkatan hidup di dunia keredaan keamanan dan syurga di akhirat pada jemaah sekalian alhamdulillah hari ini Jumaat 17 Syawal 1445 bersamaan dengan 26 April 2024 tajuk yang diberikan kepada kita sifat redha lambang keimanan dan kita kena kenal apakah jenis redha serta bagaimana meraih sifat yang mulia ini dalam kehidupan kita biiznillahi azza wa Jalla. Jadi para jemaah sekalian, Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman, A'udhu billahi minas syaitanir rajim, Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, Wa ala Allahi fal yatawakkalil mu'minun. Katakanlah, tidak menimpa ke atas kita sebarang perkara sama ada yang baik atau yang buruk kecuali apa yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla Allah lah yang berkuasa ke atas kita kata orang kita hanya merancang Allah yang menentukan wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun dan hanyalah ke atas Allah Taala kita bertawakal orang-orang yang beriman bertawakal kepada Allah Para jemaah sekalian telah menjadi sunnatullah. Yani ketetapan Allah Azza wa Jalla mengatur kehidupan manusia di dunia ini ada kalanya bahagia. Ada kalanya sedih. Ada ketikanya senang dan ada ketikanya susah. Ada waktu kita sihat, ada waktu kita sakit. Kita kata setiap orang boleh terkumpul semua perkara yang disebut tadi ada orang terkumpul sebelah pihak dah lah susah sesak pula ditambah dengan penyakit pula dibalai dengan malah ibadat pula fakir miskin tak kena masjid ini di antara bala besar yang ditimpa ke atas orang-orang yang beriman orang kafir cerita lain seorang murid bertanya kepada guru Dia tengok seorang ni hebat tapi tak solat tak pergi masjid baca Quran jauh sama sekali Dia kata syekh orang ni penuh dengan nikmat dalam kehidupan dia syekh kata mu tak tahu orang tu hidup dalam bala Bala apa dia sihat dia kaya kata tuan guru Mujanya ingat bala tu penyakit. Bala itu musibah itu apabila kita tidak dapat mengabdikan diri kepada Allah. Hadhihi hiya musibatun. Ini adalah musibah. Sama juga dengan nikmat. Kita kata kalau kata nikmat rezeki, kita nampak duit, nampak boleh projek. Kita tak rasa nikmat sehat. Nikmat boleh beribadat. Nikmat boleh melangkah ke masjid. Hadhihi nikmatun ini nikmat yang Allah Taala anugerahkan kepada kita kita syukur dan kita sabar serta kita redha dengan ketentuan Allah Azza wa Jalla Boleh dikatakan setiap manusia sentiasa akan diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa taala namun kita perlu yakin bahawa semua itu untuk mendidik diri umat Islam agar bersabar dan redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala Pastinya dengan itu nanti Allah Subhanahu wa taala akan menaikkan kedudukan orang yang redha itu semakin dekat dengannya. Maknanya bila kita kita diuji oleh Allah taala kita redha, darjat kita naik. Bila diuji oleh Allah taala kita sabar, darjat kita meningkat. Tapi kalau diuji orang ini lupa diri, lupa daratan, Makin jauh dengan Tuhan, kita kata itulah manusia celaka. Di hidup di dunia apa ni? Penuh dengan musibah, di akhirat penuh dengan kehinaan dan azab wal iaz billah. Imam Ahmad rahimahullahu taala meriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi yang mulia Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Sa'ad bertanya nabi sallallahu alaihi wasallam qultu ya rasulullah ayyun nasi asyaddu balaan wahai rasulullah siapakah manusia yang paling berat ujian qala kata nabi sallallahu alaihi wasallam al anbiya para nabi kemudian orang-orang yang saleh kemudian mereka yang derajatnya serpah daripada itu maknanya Nabi diikuti dengan orang-orang saleh, para pendakwah, para salihin, para mujahidin, ulama al-amilin, mereka akan diuji. Maka kata Nabi SAW, sesiapa sahaja akan diuji mengikut kualiti agamanya. Mana kalau orang ini kuat agama, ujiannya makin besar. Orang agamanya tak kuat, ujiannya padan nipis-nipis je. Syaitan hok mari pun hok private ya tak payah mari hak jeneral-jeneral untuk kausek dia itu pun sudah berat. Jadi Allah SWT tengok kemampuan kita. Dan ingatlah ujian itu akan terus menimpa manusia sehingga dia berjalan di atas muka bumi famaya barhul bala bil abdi hatta yatr yamsi ala al-ardi ma alayhi khati'ah. dia berjalan di atas muka bumi Ini tak ada lagi dosa. Dosa dia telah gugur bersama dengan ujian-ujian yang ditimpa itu sekiranya dia sabar itu syarat tapi kalau dia kena uji dia mengamuk rugilah sebab itulah hadis ini rawahu Ahmad dengan sanad yang sahih para jemaah sekalian jelasnya sifat redha itu adalah nikmat Allah Subhanahu taala yang sangat besar kepada hambanya ia adalah anugerah rabbaniyah anugerah daripada Allah yang hebat dan ibadat hati yang tinggi kedudukannya di sisi Allah Azza wa Jalla mereka yang menghidupkan hatinya dengan iman mengenal Allah Subhanahu wa taala beriltizam dengan segala perintah dan meninggalkan darahnya mengawal dirinya daripada alpa dengan kelazatan dunia maka dia akan memperoleh kemanisan sifat redha biiznillah azza Jalla jadi para jemaah sekalian bila kita sebut tentang sifat yang mulia ini Maka bagaimana kita nak mendapat ciri-ciri orang yang reda dengan ketentuan Allah Azza wa Jalla? Kerana sifat reda adalah asas yang membentuk jati diri manusia dan penyempurna iman. Tidak lengkap Islam seseorang tanpa sifat reda kepada Allah sebagai Tuhan. Islam sebagai agama dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul. Karena itulah kita baca selalu pagi-pagi radhi -pagi, tu billahi rabba wa bil islam diina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Siapa dia baca zikir ini pada waktu pagi insyaallah dia akan mendapat keredaan Allah azza wajalla kalau dia makna yang kita baca itu dalam eh, dalam kehidupan kita. Kalau setakat baca saja tak tahu makna apa macam orang bomo yang pergi serampah ya. Kita kata insya-Allah kita boleh pahala sebab doa itu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kesan dalam jiwa mungkin tidak mendalam. Jadi kerana itulah azkarun nawawi lafaz-lafaz yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam eloknya kita terikat dengan lafaz itu kerana dia ada mak, mak jizat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diberi jawamiul kalim kata-kata pendek makna panjang. Alhamdulillah Dua hari lepas Kitab yang saya terjemahkan Untuk tuan-tuan dan puan-puan Nama dia Perisai Muslim Kita telah sebarkan Melalui uh, kitab PDF ini Telah masuk ke dalam dua-dua channel Handphone Sama ada IOS ataupun Android Telah masuk Boleh ambil Wakaf Sebarkan kepada anak cucu Letak dalam telefon kita Di mana kita boleh baca Nak pergi zairah orang sakit Cari orang sakit nak pergi ziarah orang mati ini bacaan untuk dia. Pergi yang pentingnya bacaan daripada bangun tidur sampai ke tidur. Ha, tapi baca hal pendek pelik. Baca waktu-waktu ni tidak ada. Ini kita bukan kita, dukun bomoh. Ini kita bacaan daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kata alhamdulillah. Hakikatnya sifat redha menjadikan seorang muslim itu merasai kemanisan iman السبعة كما نفرمان الله تعالى دلم سرعة النساء يأنان بولو لما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. مكاديمية هانمو مريكا Siapa dia saja mereka yang dengar ayat ini yang menerima arahan Allah Taala mereka tidak disifatkan betul-betul beriman sehingga mereka menjadikan engkau yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi hakim pemutus dalam perselisihan yang timbul di antara mereka kemudian mereka pula tidak merasa di hati mereka keberatan dari apa yang telah engkau hukumkan jadi bila mari undang-undang Islam kita akur dan mereka wayu yusallimu taslima menerima akur dengan sepenuhnya surah an-nisa ayat 65 ana kalau dalam kuliah ceramah kita buat analogi bandingan orang yang kena saman sebab dia bawa kereta laju tak laju sangat bawa 70 di tempat 60 kena saman kalau lagi 120 tempat 60 tu rasa puas hati bayar ni sikit lebih kena saman dengan seorang lagi pergi bayar zakat orang bayar zakat ni Masya Allah boleh resik zakat cium Alhamdulillah aku telah menunaikan tanggungjawab ni la yajidu fi anfusi haraja. tak tak kata oh rugi oh, duit aku hok ni lah payah ni main ngat selah ni zakat Alak. gembira wa yusallimu taslima tenang tapi hok pergi bayar sama tadi guna agak-agak ai -agak. hey. Kita nak sebut memalu tak? Nyakat macam-macam abi-abiti. O oh, gay, okay. kita nak beli, hak masuk sekolahan nak bayar. Maknanya berbeza. Orang yang bayar mengikut hukum syariat dia akan redha. Dia akan menerima keputusan Allah azza wajalla dengan tenang. Oleh itu orang yang redha sentiasa mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhkan perkara yang mendatangkan kemurkaan Allah. Dalam hal ini menjadi hak Allah Subhanahu Wataala untuk memilih yang terbaik dalam kalangan hambanya yang terbaik. Oleh itu jangan keluh kesah. Sempitnya rezeki kerana yang memberikan rezeki itu Allah Subhanahu Wataala. Cuma bagaimana kita nak menguruskan rezeki yang kita ada banyak ni jangan pergi boroh, nak lebih lebih. Memang ada di kalangan kita yang keadaannya fakir atau miskin tetapi itu mungkin merupakan yang terbaik baginya daripada menjadi kaya raya akhirnya dia jadi seperti korun. Korun zaman Nabi Musa cara dia. Korun zaman kita ni cara dia. Duit banyak, buat tiktok macam-macam, buat filem karut marut, macam-macam lah cerita. Kalau kita sebut banyak-banyak contoh kan, tuan-tuan pergi pandang orang itu pandang orang ni tidak baik. Tapi kita kata contoh kekoronan zaman kita ni ada cara dia. Mungkin kefakirannya itu merupakan peluang untuknya memperbaiki diri dan lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala kemewahan menyebab kemewahan pula menyebabkan lalai, merusakkan kehidupannya. Begitulah juga dengan ujian kekayaan, kesihatan, kejayaan, kepimpinan, dapat kuasa, memerintah dan macam-macam lagi. Ataupun kegagalan dan sebagainya apa juga bentuknya kita wajib beriman dan redha di atas segala ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala sama ada kita suka atau tidak. Sudah pasti hukumnya kembali untuk kebaikan kita kata ulama hikmah apa yang Allah Taala letakkan itu alimaha man alimaha ada orang yang tahu ada orang yang tidak tahu. Tapi sebagai kita orang sebagai orang yang beriman wajib menerima. Mesti di sana ada hikmah yang kita tidak tahu. Oleh itu, para jemaah sekalian, sifat redha kepada Allah Subhanahu wa taala itu terbagi pada dua kategori. Yang pertama, redha menerima hukum syariat Allah yang ditaklifkan, yakni ditetapkan kepada manusia. Redha dalam konteks ini merupakan kemuncak daripada kesempurnaan iman kemuliaan takwa dan kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana menerima peraturan-peraturan itu dengan segala senang hati dan tidak merasa terpaksa atau dipaksa. Allahu akbar. Tengok sebahagian orang hari ini. Bila kita kata ini undang-undang faraid, laki-laki dapat dua bahagian, anak perempuan dapat satu. Cengeng dia. Tuhan pun tak ada juga. Hai. Ayat dia. Bila kita kata ini undang-undang syariat Orang mencuri potong tangan Celik mata Apa punya undang-undang lapuk ini oh, Ini tanda-tanda manusia tidak reda Dengan ketentuan Allah Azza wa Jalla Bila kita Bagi peraturan wanita tutup aurat Apa duk main bungkus-bungkus Lelah -bungkus? -bungkus musik El Nino panah-panah ni oh, Ini semua manusia yang tidak beriman Manusia yang menentang undang-undang Allah ciri-ciri manusia yang tidak redha dengan hukum Allah. Karena itulah para jemaah sekalian jangan bermain-main dengan hukum Allah. Kalau kita tak sokong orang yang nak laksanakan undang-undang hudud, diam lebih baik daripada bercakap. Dalam kitab mesti ke hadis menyebut perkataan-perkataan yang menunjukkan orang yang tidak redha kepada ketetuan Allah, orang ini perlu kepada mengucap semula. Itu bahaya kata-kata seperti itu. Yang kedua, kategori yang kedua Reda menerima ketentuan qada dan qadar yang Allah tentukan tentang nasib diri. Kita sedia maklum bahawa manusia ini ada dua keadaan. Iaitu keadaan baik, positif. Keadaan lemah, negatif. Ketika mereka baik, mereka boleh menerima dan bersyukur. Tapi syukur, belum tentu lagi syukur mengikut SOP syariat. Ataupun syukur mengikut parameter dia sendiri. Oh, saya nak buat majlis kesyukuran ni sebab dapat projek. Hmm, majlis itu penuh dengan maksiat. Syukur apa itu? Itu majlis syukur, majlis kufur nikmat itu nama dia. Ha. Tetapi dalam keadaan negatif, dalam keadaan diuji dengan kesusahan, sukar untuk kita redha dan bersabar. Jelasnya, orang yang redha didasari oleh ketakwaan, kekuatan iman dan akrabnya dengan Allah Subhanahu wa taala jika diperhatikan kita mendapati sifat sabar dan taat kepada Allah Azza wa Jalla serta memelihara amal ibadat merupakan di antara jalan untuk mencapai keridaan Allah Subhanahu wa taala. Baiklah para jemaah sekalian, kita ringkaskan. Untuk memastikan kemanisan sifat redha ini tercapai, maka antara langkah-langkah terapi diri Motivasi yang disarankan ialah Yang pertama Mengamalkan sifat qana'ah Sifat berpuas hati dengan apa yang ada Terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu SWT Jangan mengeluh Jangan duduk mengamuk Bapa aku sesak adik beradik aku kaya ah, Jangan Allah Taala pilih kita setakat itu Yang kedua Mengamalkan sifat sikap mujahadatun nafsi mengekang keinginan nafsu agar kita sentiasa istiqamah dalam melakukan ketaatan dan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, selalu melihat kepada orang yang lebih susah daripada kita. Tengok orang kaya pening kepala, kita kena tengok orang bawah kita. Ai, aku boleh juga makan ikan dengan ayam jarang-jarang. Orang sebelah ni duk main ikan dengan apa ni pucuk paku ya. Ha nah, kita rasa. Yang keempat, perbanyakkan doa. Di antara doa yang dimaksur yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita kena baca doa waktu pagi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Nah, ambil doa waktu pagi ini, baca. Dan merendah diri kepada Allah agar dikurniakan kita sifat redha. Sesungguhnya insan yang berhati redha akan memperoleh kelapangan hati bersikap husnul bersangka baik jauh dari sifat iri hati hasad dengki dan sikap tamak bahkan memiliki iman yang teguh dan amal saleh yang berkualiti di samping itu juga Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya jalan keluar daripada setiap kesulitan yang dihadapinya khulasatul khutbah ringkasan kepada apa yang kita bincangkan ini sebagai mengakhiri khutbah pada hari ini marilah sama-sama kita menghayati intipati perbincangan sebagai pedoman dalam hidup kita yang pertama keredaan hamba kepada Allah akan melahirkan kecintaan Allah kepadanya kita reda Allah sayang kepada kita kedua sifat reda mendatangkan ketenangan rohani dan jasmani kepada manusia hilang sifat stres, sifat depression, sifat macam-macam. Kalau kita tengok ada orang cuba nak bunuh diri, ada orang tu orang ni kita kata kita tidak reda dengan ketentuan Allah Azza wa Jalla. Kita belajar dalam kitab-kitab tasawuf mengatakan bahawa kita kena reda dengan ketentuan. Kalau dia kaya kita miskin pun dia akan mati juga. Kalau dia mati dia banyak harta Panjang kira-kira dia di border nak masuk syurga Orang yang kurang harta tak banyak Jadi macam-macam yang kita boleh Tapi Orang yang ada harta pula Bila dia masuk dalam syurga Darjah dia tinggi sebab dia banyak infak Kalau dia infak lah Kalau dia jadikan dia menyahut syurga Hartaku milikku Alhamdulillah Tapi kalau dia banyak harta zakat pun tak payah Cari penyakit Yang ketiga Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberi ganjaran syurga kepada orang yang redha di atas ujian yang diberikan itu. Maka para jemaah sekalian, sentiasalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah taala anugerahkan kepada kita sifat redha, sifat sayang kepada Allah, sifat akur menerima ketetapan-ketetapan Allah Azza wa Jalla. Wahai para jemaah sekalian, alhamdulillah kita sekarang berada 17 Syawal bermakna kita berada di sepuluh tengah yang akan berakhir soalan saya kepada muslimin dan juga muslimat bagaimana dengan puasa kita yang Allah yang Nabi SAW galakkan siapa dia puasa Ramadan summa atba'ahu sitan min syawal dia puasa Ramadan kemudian diikuti dengan 6 hari bulan syawal maka pahalanya seperti setahun Tuan-tuan bagaimana? Jawab sendiri Adakah reda kita Dengan malah tak puasa sunat ni Ataupun kita tidak reda dengan ke dengan keadaan sebut Masih ada di harapan kita 12 hari lagi Maknanya peluang masih terbuka Kalau dia kira ke rumah terbuka Nanya kita Alhamdulillah Anda tengok program-program di saat mutakhir ini Ramai ada masjid, ada orang individu bila diajak kita majlis raya bermula selepas asar dan berakhir selepas isya. Kita kata hadihi Ini di antara program yang kita nak supaya orang yang berpuasa tidak terganggu. Dia puasa dia mari maghrib. Nah, kalau program masjid lagi cantik macam Kita siap dengan buah kurma lagi. Kalau tuan-tuan yang anjur majlis raya petang, nak sediakan buah kurma kita masjid kita akan sediakan insyaallah menggalakkan orang berpuasa dan berhari raya tidak menghalang insyaallah ini peluang jadi kita ambil ambil masa yang kita ada jangan kacau orang tak. oh, kalau buat pagi lagi rugi hari ni lima tepat kalau puasa oh, dia kira rugi ya. lepas, -lepas maghrib kan serupa dia dengan orang lain pun orang lain boleh makan dia boleh makan tapi orang puasa boleh pahala dia tak boleh pahala kita kata rugi Tuan-tuan dan para jemaah sekalian Nasihat sentiasa diberi Peringatan sentiasa disampaikan Mudah-mudahan kita sentiasa di bawah naungan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Dan pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain Sentiasalah kita berselawat kata Nabi SAW Kerana perintah Allah dalam Al-Quran Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala, ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslimah